95% peneroka Felda sudah diperoleh hak milik tanah masing-masing setakat 7 Oktober lalu. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memaklumkan ia membabitkan 107,453 individu. Berdasarkan peraturan sedia ada, Felda akan syorkan kerajaan negeri keluarkan surat hak milik tanah kepada peneroka yang sudah selesaikan hutang. Ia selari peruntukan dalam Akta Tanah Kawasan Penempatan Berkelompok 1960 selain perjanjian antara Felda dan peneroka. Beliau memaklumkannya dalam jawapan bertulis kepada soalan wakil Kubang Kerian yang dipaparkan di laman sesawang Parlimen.